Ibu kepada kanak-kanak autism Zain Raya Abdul Matin yang kini berada dalam tahanan reman polis bagi membantu siasatan pembunuhan anaknya telah dibawa kembali ke kediaman mereka di apartmen idaman Damansara Damai Petaling Jaya hari ini. Proses membawa ibu Zain dipercayai dilakukan adalah untuk melakonkan semula situasi kejadian semasa kehilangan Zain sehinggalah mayatnya ditemui pada 6 Disember lalu. Berdasarkan tinjauan di lokasi, sebuah van polis tanpa logo polis Diraja Malaysia PDRM membawa ibu mangsa ke lokasi kediamannya di Blok R sekitar jam 10.15 pagi tadi. Setakat ini, tiada maklumat diperoleh mengapa bapa Zain tidak dibawa ke lokasi berkenaan bersama isterinya. Difahamkan wanita itu juga akan dibawa semula ke kediaman dan lokasi kanak-kanak berkenaan ditemui iaitu di saliran sungai yang terletak kira-kira 200 meter dari blok kediaman yang dihuni keluarga berkenaan bagi melakonkan semula kejadian. Anggota polis turut dilihat membawa patung kanak-kanak namun belum pasti tujuan kegunaan patung berkenaan. Pada Jumaat lalu, pihak polis telah menyambung reman ibu bapa kepada kanak-kanak malang itu bagi membolehkan siasatan lanjut diteruskan terhadap kedua-dua mereka. Ketua Polis Selangor Datuk Hussein Omahan dilaporkan berkata pasangan itu akan direman 6 hari sehingga 13 Jun ini. Pasangan suami isteri berusia 28 tahun itu direman bagi siasatan mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan selepas mereka ditahan di sekitar Puncak Alam pada 31 Mei lalu. Pada 6 Disember tahun lalu, Zain Ryan ditemukan meninggal dunia di anak sungai berhampiran kawasan apartmen idaman Damansara Damai sekitar jam 10 malam. Mayat mangsa ditemukan oleh kumpulan penduduk kira-kira 200 meter dari blok kediamannya selepas dilaporkan hilang. Ibu ayah atau ke ibu saja? Saya difahamkan ibu sahaja. Ke ibu sahaja. Okey, jap kita jalan-jalan lah. Kita tengok macam sana blok kat sini. So far macam inilah situasi di kawasan apartmen Damansara Damai. Blok R mana? Blok R dekat belakang, cik. Blok R dekat belakang. Belakang tapi sebelah sana. Ha, sebab kita tak boleh nak pergi sana. Debar jantung. Siapakah? Ha, semua tengah tertunggu. Tak boleh pergi situ juga ke? Tak boleh. Sebab dalam flat ni pun dikawal anggota polis. So, kita orang cuma boleh kat sini sahaja. Memang tak boleh nak masuk. Just naik atas tengok view. Tak boleh. Mana tak boleh nak naik atas pun. Sebab polis kawal masuk dalam bangunan blok S ni.